Ahsantum. Seterusnya tuan. Seterusnya kita nak pergi ulang kaji topik yang kita dah belajar pada minggu lepas. Ya. Pada minggu lepas tuan, kita belajar satu topik terkait dengan haraf. Ya. Satu topik terkait dengan haraf. Dan haraf kita dah tahu haraf mesti ada nama tuan. Ya. Tak boleh haraf tak ada nama. Pelik tuan. Jadi pelik dan ajaib. Ya. Maka pada minggu lepas kita belajar haraf apa? Pada minggu lepas tuan kita belajar ya, haraf jazam. Haraf jazam. Saya nak tanya tuan-tuan. Siapa yang dah baca nota terkait dengan haraf jazam yang saya dah bagikan pada minggu lepas? Kalau dah, tulis dah. Kalau belum, tulis belum. Ya, tulis dekat ruangan komen tuan. Ya, dalam nota tu ada perbahasan haraf jazam sebab kita belajar minggu lepas. Ni ulang kaji tuan. Ya, haraf jazam ni apa? Haraf baris mati. Haraf baris mati. Okay. Siapa yang dah baca tulis dah. Yang belum tulis belum. Ya. Ya, ramai yang belum. Puan Suryani belum, Puan Bunga belum, Puan Rafi'ah Yahya belum, Puan Norma Abu Hassan belum, ya. Puan Nur Azwa dah. Ya. Puan Hadijah pun belum. Jadi kalau tuan-tuan baca dalam nota tersebut, ya, tuan-tuan akan tahu, ya, dalam tu ada diberikan haraf jazam ni yang mana? Ada berapa tuan? Ya. Di situ ada tulis, yang pertama haraf jazam kita ada in. Ini yang kita guna minggu lepas. In. Kemudian ada lagi haraf jazam lam. Lam juga haraf jazam tuan. Haraf baris mati. Kemudian kita ada lamma. Dan kita ada la. Ni semua tuan kalimah untuk haraf jazam. Haraf baris mati. Cuma saya nak tanya lagi pada tuan-tuan. Apa fungsi haraf jazam ni? Cuba tulis dekat ruangan komen. Sebab dah belajar ni tuan. Bila topik tu topik ulang kaji, bermakna saya kena ada komunikasi dengan tuan-tuan. Saya kena tanya tuan-tuan. Kan kalau saya cakap semua, makna kita macam baru belajar. Ini dah belajar. Ulang kaji. Haraf jazam, haraf baris mati. Kita dah belajar haraf. Bukan setakat kena tahu nama. Kena tahu fungsi. Sebab haraf wajib ada dua-dua tu. Haraf jazam, haraf baris mati. Apakah fungsinya tuan-tuan? Tulis dekat ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen. Ya? Apa fungsi? Apa fungsi dia tuan-tuan? Fungsi haraf jazam tu apa? Tulis dekat ruangan komen. Ya? Tulis dekat ruangan komen. Aiwah, terbaik. Ya, terbaik. Jawapannya apa tuan-tuan? Ya, haraf jazam fungsinya adalah untuk, ya, fungsinya ialah membaris matikan fi'il mudhari' ya, membaris matikan fi'il mudhari' selepasnya. Itulah fungsi haraf jazam. Dia kerja dia tuan-tuan membaris matikan fi'il mudhari'. Fi'il madhi tak terlibat, fi'il amar tak terlibat. Hanya fi'il mudhari' saja yang terlibat dengan haraf jazam. Dan kita dah bagi contoh pada minggu lepas tuan-tuan, ya. Iaitulah contoh fi'il mudhari' kan. Contoh fi'il mudhari' apa dia? Yanzuru. Ni contoh fi'il mudhari'. Apa terjemahan yanzuru? Dia lihat. Dia lihat ataupun dia melihat, sama tuan.
Dan kita dah belajar fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' ni tuan-tuan, kebiasaannya fi'il mudhari' mestilah hujungnya berbaris depan. Fi'il mudhari' hujungnya tuan-tuan mestilah berbaris depan. Maka yanzuru, yatafakkaru, ya'kulu, yashrabu, yasma'u, yashummu, yatakallamu, apa lagi? Yamurru. Kan? Kesemua fi'il mudhari' belakangnya, hujungnya mestilah berbaris depan. Betul? Tetapi, tengok saya tuan, tetapi kalaulah kalimah fi'il mudhari' itu sebelumnya ada haraf jazam, contohnya kita ambil lam. Ya, kita ambil lam, kan? Maka waktu itu tuan-tuan, asalnya yang zuru, tapi katakanlah contohnya tiba-tiba sebelum yang zuru tu ada haraf jazam, haraf baris mati, lam. Maka pada waktu itu tuan-tuan, yang zuru tadi kita tak baca dengan yang zuru dah. Kita akan baca lam yanzur, lam yanzur. Bukan lam yanzuru, lam yanzur. Tulis dekat ruangan komen tuan-tuan. Ya? Nampak ke tak nampak fungsi haraf jazam? Ya, tulis dekat ruangan komen. Nampak ke tak nampak? Ya. Jadi asalnya yang zuru, tapi kalaulah sebelumnya ada haraf jazam, automatik fi'il mudhari' tadi kita baca baris mati. Jadilah lam yanzur. Kenapa baca yanzur? Kenapa baca baris mati? Siapa punya kerja? Lam punya kerja. Siapa dia gerangan lam ni? Dia haraf baris mati, haraf jazam. Fungsi haraf jazam apa dia? Membaris matikan fi'il mudhari' selepasnya. Aywa. Ahsantum. Ahsantum. Terbaik tuan. Semua kata nampak terbaik. Okey. Kemudian. Dah habis ke ustaz? Tak habis lagi. Tak habis lagi tuan. Ya, tak habis lagi tuan. Kita dah belajar fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' ni kan, dia ada berapa pattern? Ada 2 pattern. Ni kita belajar lama dah, minggu lepas pun belajar lagi tuan. Sebut saja fi'il mudhari', bermakna kita tahu fi'il mudhari' ni ada berapa pattern? Ada 2 pattern. Kita ada fi'il mudhari' pattern pertama. Kita ada fi'il mudhari' pattern kedua. Betul? Fi'il mudhari' pattern pertama iaitulah fi'il mudhari' yang ada penambahan huruf di depan sahaja. Contohnya, ya, penambahan alif di depan, ya, dan belakangnya berbaris depan. Kan? Ini contoh fi'il mudhari' pattern pertama. Ataupun contoh kalimah dia, anzuru. Anzuru. Apa dia anzuru? Aku melihat. Aku melihat. Anzuru. Ini contoh fi'il mudhari' pattern pertama. Fi'il mudhari' pattern yang kedua. Tengok saya tuan. Tengok saya tuan. Fokus, fokus. Fi'il mudhari' pattern yang kedua iaitulah fi'il mudhari' yang ada penambahan huruf di depan dan di belakang. Ya. Patternnya macam mana? Contoh ada penambahan ya di depan. Kemudian ada penambahan una di belakang. Ini contoh fi'il mudhari' pattern kedua. Ataupun kalimahnya kita boleh sebut yanzuruna. Yanzuruna. Boleh? Ini contoh fi'il mudhari' pattern pertama, ni pattern kedua. Boleh? Baik, tu lagi tuan. Setiap pattern ni tuan-tuan, ada cara untuk kita baris matikan. Contoh, tengok pada fi'il mudhari' pattern pertama. Macam manakah cara kita nak membaris matikan fi'il mudhari' pattern yang pertama? Tengok saya tuan. Ya, contohnya, sebelum anzuru kita ada kalimah lam lagi lah. Lam kan? Kalaulah sebelumnya ada haraf baris mati, maka kita kena baca dengan baris matilah. Ya, cara dia macam mana? Cara dia tuan nak membaris matikan fi'il mudhari' pattern pertama ni, cukup tuan-tuan tukarkan sahaja daripada baris depan kepada baris mati. Itu saja tuan.
Untuk fi'il mudhari' pattern pertama, cara nak membaris matikan fi'il mudhari' pattern pertama, tukarkan daripada baris depan menjadi baris mati. Tu saja tuan. Maka asalnya anzuru. Jadilah lam anzur. Lam anzur. Tu cara nak membaris matikan fi'il mudhari' pattern yang pertama. Tukarkan tuan. Tukarkan tuan. Adapun untuk fi'il mudhari' pattern kedua, tengok saya tuan. Ya. Adapun untuk fi'il mudhari' pattern yang kedua, ya, yanzuruna. Macam mana cara nak baris matikan fi'il mudhari' pattern yang kedua? Katakanlah sebelum yanzuruna ni kita ada lam, kan? Haraf baris mati, haraf jazam. Cara kita nak baris matikan fi'il mudhari' pattern kedua lagi mudah tuan. Iaitulah dengan kita hapuskan saja Cik Nun. Itu saja tuan. Hapuskan saja Cik Nun. Itu sahaja tuan-tuan. Maka asalnya yanzuruna. Jadilah yanzuru. Lam yanzuru. Mana pergi Cik Nun dah kena hapus. Siapa punya kerja? Lam punya kerja tuan. Apa dia lam itu? Haraf baris mati. Tulis dekat ruangan komen tuan. Senang ke susah nak baris matikan kedua-dua pattern ni tuan-tuan? Tulis dekat ruangan komen. Ya. Tulis dekat ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen. Nak baris matikan kedua-dua pattern fi'il mudhari' ni senang ke susah tuan? Ya. Aiwah. Mumtaz. Terbaik. Ya. Terbaik. Terbaik. Semua kata senang. Jadi, ya, memang senang pun tuan. Ya, memang senang pun tuan. Okey, baik. Seterusnya, ya. Kita nak ulang kaji lagi tuan, ya.